Assalamualaikum guys, welcome to my channel Hakim YT Malaysia. So hari ni kita akan main game Ibe. Okay, okay, jom kita main. Okay, semua putih. Durian has been down. Oh, alamak, durian dah mati. Weh, itu bukan legui ke? Aduh, apa pula ke lampu? Nak tekan lampu balik sekejap ni. Sekejap. Tu, tekan-tekan lagi. Tekan. Okay. Kita beranikan lagi ni. Berikan lagi. Nak apa tadi? Sini lah lagi. Sini lah. Sini lah. Sini lah. Dia kerja. Dia kerja. Baiklah orang. Tengok orang. Cari orang. Kita ke atas. Okey, ada ke atas. Buka. Oh, tekan dulu. Okey, tekan dah. Okey. Woi. Terkejut aku. Woi. Cakap kiri. Saya kiri kakak jap. Ya, kak, saya hidup kakak kat sini, kak. Astali. Kat sini, kak. Tali, kak. Kakak kat mana, kak? Oh, kakak kat sini, kak. Sabar, ya, kak. Okey, cepat. Lebih cepat. Okey. Dah. Woi. Pergi, kak. Bang, sini bang. Abang bacon. Bang bacon. Macam mana? Hidup kena. Wait, what? Tak boleh. Tak apa. Q die. Buka pintu tak boleh. Tak apa. Lalu sini. Sini. Okey. Lompat dulu. Okey, jangan masuk sini. Jangan masuk. Lari. Woi, lari. Alamak, mati. Tolong, siapa-siapa. Tolong. Sebab ada abang tu datang. Hidup saya kan. Okey. Tunggu bang. Saya tekap bang. Bang, tunggu bang. Alamak, lampu pula ni. Bang, tunggu saya bang. Aduh, abang ni jahat lah abang ni. Saya lek dua abang ni. Tak ada. Terima kasih lah. Terima kasih tadi. Skiwood. Lagi baru. Tak apa. Okay. Result. Die. Easy. Okay. Semua. Saya nak pergi dekat library tapi. Jungle lah. Tak, tapi semua orang suka pergi jungle. Saya tak tahu kenapa lah. Okay guys. Saya pun tak tahu lah kenapa dia suka main jungle guys. Oh, masalah eh. Kau tak main library guys. Ke jungle ni sebenarnya dia tempat besar. Saya tak tahu. So, saya tak main jungle. Okay. Tak apa. Tengok alamak kita boleh lepas daripada hantu-hantu Nico ni. Nak panggil Nico ke apa? Tak apa, Hakim panggil Nico je lah. Hakim tak tahu apa nama makhluk asing ataupun master ni. Hakim panggil Nico lah. Nico. So, ada kat game Nico ni sebab kan ada ni juga macam ni juga. Okay, empat. Okay, game dah start dah. Okay, semua ni ke Nico keluar. Round start. Memang round start pun. Dia suruh lari, sembunyi. Tu kena bekerja sama. Okay. Abang tu dah kena kejar je. Siapa pula tu? Busur muka tu, weh. Weh, seram lah. Tak kena lah, tak kena. Lari. Lari. Hai. Macam mana boleh mati? Sedangkan, Akin tak nampak tadi. Apalah. Mungkin dah mati. Lari. Alah, atas ni tak boleh. Kenapa, kak? Okay. Tadi saya cakap tu, kak dah bela-bela kan. Okay. Cepat. Pergi atas lah. Buat water. Suka jatuh sikit kan. Woi. Muka orang tak relate tu. Muka di sini tu tak relate. Bang. Abang tadi kan selamat saya. Tapi sekarang... Abang dah
Nak mati dah abang. Tak apa, saya ada bantuan tu abang. Kena kak? Aduh, akak saya lihat kak. Tolong kak. Weh, bang, kasih bang. Terima kasih bang. Weh, banyak lah ni kau ni. Oh, sekarang dah azan eh. Sekarang dah azan, sorry. Dah azan, azan. Okay, saya dekat abang balik guys. Okay, thank you. Sama-sama, welcome lah. Kak. Welcome. Okay, welcome. Abang pun thank you. Okay. Seram lah buka. Haa, ni buka. Muka ni kuat yang macam ni seram lah. Seram, seram. Aduh, mati pula. Boleh dia balik? Alamak. Abang, apa abang tak jadi lagi? Alah, takpelah. Okay, saya rasa ini setelah saya risak masa ni saja. Saya harap kamu semua gembira. Jangan lupa share, like dan subscribe. Bye. Dan selamat berbuka puasa.